Hai, so what's up guys? Selamat berpuasa dan selamat hari raya in advance. So hari ni akak nak share, akak dah unboxing satu perfume dari YSL, Yves Saint Laurent yang akak beli di butik semalam. So jom kita buka sama-sama dan kita tengok perfume apa dan macam mana dia punya rupanya. Okay. So jom kita start sekarang. Okay, so ni YSL paper bag. So ini memang akak tak buka lagi. Memang seal lagi. So sebab akak memang pernah nak buka dengan korang, kita buka sama-sama. Okay. So ini yang akak beli semalam di butik YSL. So sekarang YSL dah macam tak ada dekat macam Parkson ke Eastern, tak ada. So, YSL dah pindah semua masuk ke butik. So korang boleh dapatkan di mana-mana butik YSL. So memang cantik kotak dia, memang nampak sangat-sangat eksklusif. Kalau nak bagi hadiah ni memang perfect sangat. Cantik kan? Okay, so kalau korang pergi ke butik, korang boleh request lah sama ada untuk balut, wrap ataupun korang nak request box, kalau ada box. Okay, so kalau korang beli untuk diri sendiri pun, korang request je nak ada box sebab korang boleh simpan kan? Okay, so jom kita buka. Macam nak buka ni? Perfume ni. Macam ni eh? Okay, so dalam ni pun cantik juga. Dia nampak, apa yang akak suka pasal YSL ni ialah color dia kot. Color dia macam hitam dengan gold. So dia nampak sangat-sangat elegan, nampak sangat-sangat eksklusif. Bila akak dapat, bila kita pegang paper bag ni, masa akak beli tu akak beli YSL dengan Chanel. So bila kita letak sebelah-sebelah paper bag ni, even nampak YSL nampak lagi eksklusif, nampak lagi wow. Sebab Chanel paper bag untuk fragrance ataupun beauty products, dia punya paper bag warna putih, bag warna hitam, paper bag warna hitam kalau kita beli handbag sahaja. So dia ada dua butik kan, satu butik untuk accessories, satu butik untuk beauty untuk Chanel. So untuk beauty punya paper bag warna putih, accessories punya paper warna hitam. Tapi still akak, bagi akak YSL punya presentation lagi cantik, lagi kemas, lagi nampak eksklusif. Okay, so jom kita buka. Okay, akak dapat sample ni. Yang ni YSL Wildlife for Men. Jadi pun best. Nanti akak akan beli juga yang ni. Tapi sekarang, opsi. Tapi sekarang, ta-da! Ini yang sangat-sangat ditunggu-tunggu, yang akak rasa macam susah gila nak dapat stok ni. Kecuali macam tak ada nak dapat, bawah meja pun tak dapat. So memang the only way is pergi beli kat butik. So inilah dia Yves Saint Laurent YSL White Eau de Parfum for Men. This one untuk lelaki. Dan apa yang jadi macam famous sangat perfume ni adalah macam orang suka collect. Macam kalau orang nak, dia macam Chanel, Bloody Chanel apa semua tu. So peminat-peminat bau macam tu, dia akan macam cari YSADP, macam cepat kena racun. Ha, macam tu, cepat kena racun dengan review-review YSL ADP. So hari ni yang kita nak tengok adakah racunan itu berjaya atau tidak. Okay, so ni nampak kat packaging ni pun kemas. Belakang ni ada tape. Okay, ada tape ni sebab masa beli kat butik tu akak request untuk engrave. So dia dah buka, so dia tutup balik dengan tape je lah. Okay, so terus buka. So ni dia punya box dia, YSL YEDP 100ml.
Okay, so akak suka design botol dia sebab nampak dia simple je, tapi nampak macam elegant, nampak macam menarik sebab lagi simple, actually lagi lagi okey kan. So yang ni akak request untuk engrave YSS your sense station sebab actually nak bagi untuk husband akak, tapi nama dia panjang sangat, so tak apalah kita tak nama YSS your sense station. So jom kita try macam mana dia punya bau. Sedapnya. Okay, okay, actually akak dah bau perfume ni dekat butik. Tapi masa masuk butik tu akak masuk seorang sebab akak tak masuk. Sebabnya sekarang musim MCO ni, nak masuk ni leceh sikit, nak kena register dululah. Lepas tu nak kena tulis ni lah, nak kena bawa-bawa. So leceh, akak try je dulu. Tapi apa yang akak boleh katakan, even semalam pun akak try and tadi pun akak try, bau dia memang sangat-sangat best. Kalau akak yang perempuan ni, akak akan suka lelaki pakai perfume bau macam ni. Okay, memanglah bau dia mainstream, bau dia macam Blue de Chanel, adik-beradik lah, Blue de Chanel, Sauvage, Dylan Blue, adik-beradik perfume yang bau-bau macam tu. Tapi yang ni pun, yang ni pun best. Dia macam perfume bau macam ni, orang kata easy to wear, senang nak pakai. Pada akak perfume ni korang boleh pakai ke mana saja korang berada. Korang nak pergi kerja ke, nak pergi dating ke, nak pakai malam ke, siang ke, okey. Korang nak apa usia korang pun doesn't matter. Dia macam muda, remaja, dewasa, semua boleh pakai. Dia tak ada rasa macam bila kita pakai tu bau dia macam budak-budak sangat. Tak ada. Dia memang sesuai untuk semua peringkat umur. Bau macam ni sesuai untuk semua peringkat umur. Bau dia sedap, bau dia fresh. Bau macam ni dia fresh, sexy, masculine, classy for men pada akak. Kalau akak bau dan akak rasa akak akan suka gila husband akak pakai bau macam ni. Tapi tak tahulah, kadang-kadang lelaki ni perempuan dia suka lelaki pakai bau macam tu, tapi kadang lelaki dia tak suka sangat. Contohnya macam Chanel, contohnya Blue de Chanel. Blue de Chanel sangat famous, satu dunia famous perfume ni. Even kat Malaysia pun orang cari. Tapi akak sangat suka husband akak pakai Blue de Chanel. Tapi husband akak, dia lagi suka pakai Chanel Allons Sport US Stream. So macam tu. So perfume ni depends lah korang nak pakai untuk korang sendiri suka ataupun korang nak pakai untuk orang sebelah suka. Macam tu. Tapi ke mana pun jangan pilih perfume yang bau black sangat. Black sangat means kena pakai ikut kesesuaian lah. Pergi ke mana, keluar dengan siapa, bila, pagi ke, petang ke, siang ke, malam. Tapi untuk YSL YEDP ni, akak rasa akak boleh bagi husband akak akan pakai anytime, anywhere. Mungkin dia boleh, kalau dia mood dia nak pakai perfume bau fresh, masculine, maybe dia boleh tukar-tukar dengan emotional juga. So bau dia fresh, fruity dia bukan fruity buah-buah berry-berry yang color-color merah tu. Dia macam apple, fruity apple. Dia bukan, kan ada beza kan, kalau fruity yang buah warna merah-merah macam strawberry, berry, semua benda-benda merah tu, dia macam dia fruity, dia macam sweet sikit. Tapi yang ni fruity dia sedap, macam tu. So kalau tanya akak, yes, akak akan suka sebab akak pakai. Tapi nak tanya dia jap, bang, tu macam spray, kita tengok orang jatuh macam mana. Macam mana? Best tak? Ni range dark blue fragrance macam Sauvage, Blue de Chanel.
Kalau compare yang ni dengan Blue Dish ni, mana Blue Dish ni ada? Kalau compare ni dengan Blue Dish ni, mana lagi best? Dia Blue Dish ni macam lagi orang orang cakap lagi dark, lagi macam mana nak explain? Lagi dark tau. Ah. Blue Dish ni lagi dark. Yang Y ni macam lagi fresh. Lagi fresh. Tapi dia ada, boleh bawa lah, dia sweet. Sweet, sweet dia apa ni? Sweet fruity eh? Nah, macam fruity. Fruity nice lah kalau nak bau masculine. Macam lepas mandi kan, spray benda ni bau fresh. Kalau masculine. Kalau kalau kena pilih Blue Dish ni ataupun YADP, maybe tengok situation lah. Blue Dish ni macam lebih lagi formal. Kalau yang Y ni macam boleh pakai anytime. Nak formal boleh, nak t-shirt, t-shirt pun boleh. Sebab dia dia mass appealing and then dia fun sebab dia fruity. So adalah macam casual sikit pun ada. Tapi at the same time dia formal pun boleh. Macam nak dress up ke apa, sebab bau dia bau dia macam elegant lah. Elegant, masculine. Tapi at the same time macam fun, casual. Sebab dia ada fruity dia tu. Fruity dia tu sedap bau dia. Macam Blue Dictionary dia ada sweet juga. Tapi Blue Dictionary ni dia lebih pada dark. Dia gelap sikit bau dia. So dia lebih kepada elegant. Macam Blue Dish ni tak sesuai sangat untuk casual. Tapi yang YSL Y ni boleh, dia lagi versatile lah compared to Blue Dish ni. So boleh pakai anytime, anytime, anywhere, any situation. So betul tak semua peringkat umur boleh pakai YSL YADP? Boleh. Untuk lelaki lah. Sebab dia elegant. Dia tak adalah macam macam Versace Eros pun ada apa, fruity apple kan. Tapi Versace Eros dia more to fun, enjoy, younger kan. Tapi yang ni fruity tapi at the same time dia ada, dia elegant macam Blue Dish Chanel. Mass appeal macam Dior Sauvage pun ada. So rasa nice lah ni. Kalau nak cari yang perfume yang masculine yang semua orang akan suka, rasa yang ni good choice. Okay. Okay, so yes, so akak ingatkan selama ni macam akak lagi suka sebab akak pakai Blue Dish ni. So tapi nampaknya YADP pun win juga. Dia boleh pakai juga. So akak rasa untuk dia tak tajam. Tak tajam. Dia tak tajam macam Blue Dish ni. Blue Dish tak tajam. Tak tajam sangat tapi, eh. Tapi Dior Sauvage tu macam tajam sikit. Sauvage tajam. Macam perfume fresh-fresh lain tajam. Tapi yang ni just nice. So ni dia punya fresh dia just nice kan. Sedap je bau kan. Okay. So orang, korang kalau korang nak pakai perfume yang bau safe, selamat ke tak? Okay, perfume safe, bau selamat, fresh, fruity, versatile, boleh pakai any occasion, bila masa, tak kira umur ke apa, so korang boleh pakai this one, Yves Saint Laurent YADP for men. Okay? Bye!